Modus operandinya juga mudah. Pemain akan dibahagikan kepada dua kumpulan dan setiap kumpulan mempunyai 3 hingga 7 orang pemain. Di Paintball Combat Zone, para pemain harus mendengar penjelasan ringkas daripada Marshal tentang undang-undang permainan sebelum memasuki padang. Last year, baru jugalah, tapi the different dengan yang rock climbing tu, rock climbing individual, yang ni more on team building. So macam kita ada captain, so captain tu yang macam suruh kita gerak ke depan ke apa ke. So more on our, kita punya capabilities of nak minta apa, terima arahan. But rock climbing kita sorang-sorang je kan, yang panjat semua. And futsal pula, I think different juga sebab this one is kalau kita sedia tahu benda ni macam agak sakit lah kalau kena. But I think personally kalau walaupun kita pakai tudung macam as a Muslimah kan, but still kita sedia main. Tak ada boundaries, tak ada apa-apa yang akan menghalang kita untuk main game yang gasar ni. But more on team building lah basically, bukan pasal sakit ke apa ke. But I like it lah, memang best lah. Saya lebih suka memang sebab dia buat kita rasa lebih fokus. Dia ajar kita untuk fokus, untuk maju ke hadapan, berani. Terutamanya kepada perempuan, especially. Yalah, kalau permainan macam ni, tak semua perempuan akan lebih participate dalam permainan macam ni kan. So permainan ni bagi perempuan lagi berani, move forward, apa yang datang, apa yang attack kita, kita maju ke hadapan. Okay, contoh dia. Ini contoh salah satu permainan yang attack guna. It's just a game, right? Tapi kita boleh applykan benda ni di luar juga. Maksud dia, apa-apa yang tak kita jadi berani. Tak adalah macam setengah perempuan, jumpa orang nak letak-letak, kita dah cuap, panik. Dia buat ajar kita, jangan panik. Kita cuba fikir apa kita nak buat. Apa strategi kita. Kita nak elak macam mana. So, ini permainan satu yang mengajar kita untuk lebih berani, fokus and untuk perempuan memang patut cuba. Sukan ini sebenarnya banyak membantu wanita menjadi lebih berani dengan cabaran yang datang. Menurut Hani, marshal di Combat Zone, berdasarkan kajian yang dilakukan, sukan ini antara yang terendah kadar kecederaan jika dibandingkan dengan sukan lain kerana keselamatan merupakan faktor utama dalam permainan sukan paintball. Combat Zone ni dah operasi, macam dia cakap, dah 3 tahun lebih, nak dekat 4 tahun. Memang dari mula kita buka, kita fokus to newbies sebab kita nak expose sukan paintball ni kepada semua orang yang dia tak bahaya. Memang nampak macam lasak tapi sebenarnya dia tak lasak, dia tak bahaya dan sesiapa saja, tak kira orang tua, budak, semua boleh main. Sebab kita ada buat kajian, memang dari sukan paintball tu sendiri ada buat kajian. Chances untuk mendapat kemalangan sukan paintball ni daripada sukan-sukan lain tu memang kurang sangat. Kita boleh macam kira dengan jari kalau kita ikut peraturan dia dengan betul lah. Peraturan dia tak susah, hanya pakai face mask dalam padang. Lepas tu just play, main je. Kita setiap permainan ada motif dia kan. Macam paintball ni more to team building. Dia kena macam bersatu, team kena bersatu. Kena fokus kepada permainan tu untuk mencapai kemenangan. Kalau dia tak ada kata sepakat dalam satu kumpulan tu, dia takkan menang, dia takkan menjadilah. Sukan ini dimainkan dengan cara menembak ke semua ahli pasukan lawan dan kemudiannya mengambil bendera dari pihak lawan ataupun menyentuh penghadang putih di sebelah pasukan lawan. Permainan sukan ini mudah sahaja, namun ianya memerlukan strategi yang rapi dan kreatif bagi menumpaskan pihak lawan. Sukan paintball ni nampak lasak tetapi ia antara sukan ekstrim yang semakin popular di Malaysia. Macam tadi, Liana sendiri dapat mencubanya. Mula-mula nampak susah tetapi lepas dah cuba, rasa nak main lagi.
Ia juga bukan sahaja menguji kekuatan mental dan fizikal tetapi juga semangat berpasukan. Dan sekarang semakin diminati oleh golongan wanita. Jadi bagi sesiapa yang berminat, bolehlah datang ke Combat Zone Paintball yang terletak di Taman Melawati. Memiliki kereta mewah?